Bueno, gato, dale. Hai, assalamualaikum. Ha, hari ni kita kena takut kaki. Bukan takut kaki ni, takoyaki. Kan? Tu dia ni. Makanan Jepun kan rasa kan, try rasa tengok. Ui, rasa macam mana? Ui, tak lah. Dah. Dia ni. Ya ni set celaru. Udah hujan-hujan kena pula. Ha, ni set apa ni? Tuh, ni set jimat. Tak nak boleh. Ni dia bu. Debu rumput laut, rumput laut. Tak rasa tengok. Ui, ni hujan-hujan kena pula. Apa nak kata. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut sedap. Dah amat lembut. Ada cheese lah, ada cheese. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam ni ada 12 biji. Sedap lah ni, tahu macam rasa macam sotong ni. Tentu hujan ni kalau kena aku apa nak kata dah. Nak sebenarnya tak nak makan benda ni tengok. Tapi bila kena sekali hari tu lama rasa teringin nak makan kak. Dia beli lah tengok ni. Ini bersebut sabar ni. Dah apa ni? Sangat dah sikit bah. Dah. Hujung-hujungnya lapar ambil tak tangga hoi. Ingat rasa macam macam nugget biasanya, apa dia lembut dia macam dia campur dia macam cheese ada dalam. Lepas tu rasa macam cucuk wadah. Layan. Nak beli pun tak boleh lagi. Makan Jepun lah. Bye bye. Okay.